Ah, betul tak? Ini kan favorite mami punya kedai. Para selebriti menjamu selera mengikut citarasa emak dan bapa mereka. Abang boleh masak ni, nasi goreng ni. Juga memasak pelbagai hidangan yang dapat dinikmati bersama. Mat, terima kasih Mat kerana buatkan ayah roti John tu. Ayah rasa cukup-cukup istimewa. Saksikan Rasa Anak Emak Anak Bapa setiap Ahad 10.30 malam di Suria. Saksikan banyak lagi episod secara percuma di MeWatch.